keluar. Hah? Sini. Kau keluar. Hah? Aku cakap apa dengan kau? Aku cakap jangan keluar. Ya? Hah? Juga. Spring Fly. Ha, indah agak dah. Mesti Alan ada kat sini. Alan risau. Dari tadi Alan call tak jawab. Risau? Habis tu, kenapa tak boleh call? Text. Oh, I'll text you back later. Kenapa tak boleh? Kenapa tak respon langsung? Wow, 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 wow. Sabarlah. Tuan Mishi lah. Sorry. Kau ni kan tak nampak ke? Ni, ni, kacang ni. Sikit lagi nak hangus. Ini kacang ni hangit, kerti? Nak malakan kacang sebab apa? Kau datang tak marah.